Sukses 90Days Biz Challenge minggu ini membawakan cerita perjalanan perniagaan dua pasukan yang mewakili Kolej Komuniti Baling. Sebuah pasukan menawarkan produk cupcakes dan sebuah pasukan lagi menawarkan produk cenderahati. Kena fokus lah. Fokus benda tu. Lepas tu, kuatkan diri lah. Mental tu kena kuat dalam kitchen tu. Mengamalkan konsep Go Green, iaitu kami akan menggunakan kain yang terpakai. Saksikan Sukses 90Days Biz Challenge Rabu ini jam 9.30 malam hanya di Astro Awani dan astroawani.com.